Okay, ada satu kes anak nak belajar, tak nak belajar di IPTA ni. Nak belajar di sekolah swasta. Nak masuk universiti private, tak nak masuk universiti IPTA. Nak belajar di sekolah yang ada nama besar. Sekolah swasta yang harus membayar sangat mahal. Okey, tapi mak ayah konon-kononnya sayang anak. Ikutkan juga. Bila kamu ikut bermakna kamu sudah tertakluk kepada perintah anak kamu. Bila tertakluk pada anak kamu dan kamu tidak boleh berbincang lagi. Menyatakan mahalnya ke tidak, susahnya ke tidak dan sebagainya. Ramai mak ayah tak nak cerita susah kita pada anak kita. Jangan, kongsi dengan anak. Kongsi dengan anak susah kita supaya dia juga tahu. Okay, tapi jangan kongsi secara negatif. Jangan bagi tahu secara melukakan. Okay, ada mak ayah yang anaknya sudah 21 tahun. Okay, dijemput daripada kampus kerana sebab apa dijemput? Kerana ayah punya peraturan anak tak boleh naik public transport. Ayah buat peraturan. Tapi bila anak meminta dijemput untuk pulang, apa ayah kata? Kamu ni menyusahkan je lah. Penat tahu tak? Jauh tahu tak? Membazir duit je. Buat apa balik? Bukan itu caranya untuk menyatakan kita sikit, kita duitnya ada sikit. Bukan itu caranya untuk mengatakan kita nak berjimat. Tak. Itu melukakan, memilukan anak-anak. Sebab itu pada saya sekali, hidup tidak akan jadi indah kalau anak hilang hormat dengan kita. Kalau anak hilang sayang dengan kita. Kalau anak hilang adab, tak nak ikut perintah kita. Walaupun umurnya 3 tahun, 2 tahun. Jangan ambil mudah. Okay, kalau dari kecilnya, kita kata ular lidi itu besar lidi, ya. Okay, itu masa masih kecil lah. Ular yang kata mak kata besar mana ularnya? Oh, kecil je mak. Itu ular lidi. Tapi kalau tak dibantu, ular lidi tu juga boleh jadi ular sawa. Okay. Sebab itu sekali lagi, isu pertama kita hari ini ialah bagaimana membuat hidup kita jadi indah. Okay, jika hidup kita akan jadi indah kalau kita pertama kita tahu saya ni hamba Allah. Saya ini khalifah Allah. Saya ini calon syurga Allah. Saya ni nak bawa anak isteri saya ke syurga. Saya nak bawa semua anak-anak saya ke syurga. Kalau ini jadi modal nombor 1 pada semua yang namanya ibu yang terlibat, yang ada, yang dengar, yang tak dengar ini. Tolong bangun azam ini. Bukan nak bawa rumah besar supaya anak saya lega. Saya nak beli kereta besar sikit supaya bila berjalan senang. Berapa hari berjalan. Tapi kita tak pernah melapangkan perasaan kita, hati kita untuk membuat tengok anak boleh baca Quran itu lapangnya selapang-lapang. Anak boleh baca hadis bahagia setengah mati. Ini kekuatan. Sebab itu jangan hanya baca. Adab itu datangnya dari kita. Bukan dari cikgu. Bukan dari sekolah. Bukan dari ustaz. Adab itu tertunjang dari kita. Mengapa? Sebab itu bila saya kata, bila keluhan-keluhan, kenapa doktor anak saya tak nak dengar, kenapa anak saya melawan saya, kenapa anak saya baling saya dengan pisau, kenapa anak saya baling saya dengan gelas, kenapa anak saya bertumbuk saya, pukul saya, tengking saya, tegas saya, halau saya. Ya Allah, duduk rumah mak, boleh halau mak keluar rumah. Agak-agak salahnya besar ke kecil tu? Bukan salah budak, salah adabnya tidak ada. Dia tak sedar diri yang dia itu disuap makan oleh ibu dan ayahnya. Dia terlupa Allah bagi rezeki kat dia. Allah bagi mak ayahnya kuat untuk jaga dia. Ini sebabnya bukan apa, kerana kita tak asuh dia. Kita tak dapat jadi contoh bahawa saya lah orang paling beradab depan Allah. Siapa yang beradab depan Allah, insya-Allah dia akan beradab dengan manusia. Tetapi kalau dia belajar sekadar beradab dengan Allah, tapi tidak mampu, tidak tahu, tidak boleh, lemah adabnya dengan manusia, kita juga tidak jumpa namanya hidup yang indah. Ada orang, wah, tak habis zikirnya, tak habis baca Qurannya, tak habis ibadah. Tak salah. Bila dia tanya, ibadahnya banyak, tapi akhlaknya hancur depan masyarakat.
Akhlaknya hancur depan anak-anak. Akhlaknya hancur depan isteri, depan suami. Untuk apa? Pergi masjid jadi imam bimbing orang tu, ceramah kulu-kilir. Tapi anak kita hancur. Tidak dinafikan juga. Allah contohkan anaknya Nabi Nuh. Ayahnya Nabi, tapi anaknya terus melawan. Sebab itu kita kata, Allah akan hantar kamu anak yang menjadi musuh kepada kamu. Tapi tidak semua anak. Kalau ada yang memang jadi musuh, kita terima. Tapi terus doakan. Jangan benci dia. Sebab ada anak yang memang salahnya di mana kita tak tahu. Kerana masa mengandungnya lagi mak ayahnya setengah mati. Terutama mak ayah yang bercadang. Ayah yang bercadang nak gugurkan anak. Itu anak akan jadi anak yang benar-benar. Anak yang jadi musuh kita. Sebab itu saya selalu mengaitkan. Bila ada anak yang meloncat naik atas kepala mak ni. Tak ada sikit perasa hormat dengan mak. Malah kata benci dengan mak. Tak hendak tengok mak. Tak hendak hidup dengan mak. Saya telusur balik. Macam mana proses mengandungnya. Okay? Sebab itu ada pasangan yang bercerai sekali, cerai 2 kali. Ada yang bercerai ketika mengandung. Ada yang bercerai ketika nak bersalin. Ada yang bercerai ketika dah bersalin. Ada yang... Ya Allah, ya Tuhan. Semua di saat-saat kritikal. Okay? Sebab itu saya kalau jumpa orang, isterinya masih mengandung, belajarlah sabar dulu. Kerana mengandung dalam keadaan perasaan yang terlompat-lompat. Kerana mengalami peristiwa yang namanya perceraian, anak itu akan jadi masalah paling besar buat kita nanti. Sebab itu bangun balik kekuatan, kita tidak akan hidup, tidak akan rasa indah kalau kita apa? Kita tidak jadikan Al-Quran sebagai kitab yang menjadi buku panduan pertama. Kita mengaku beriman tapi tidak merasa Al-Quran itu adalah manual terbaik. Kita tak pernah mengaku dan merasa bahawa dengan baca Quran itu kita jadi sehat, kita jadi lapang, kita jadi tenang, kita jadi... Tak ada yang bahagialah selain baca Quran. Apa sebab tak ada perasaan ini muncul dalam diri kita setelah kita baca Quran? Doktor saya ngaji, doktor saya zikir, doktor saya hafal surah ini. Tak putus, saya terus mengaji. Dia mengaji dengan hatinya, tidak merasa bahawa hatinya ketika dia mengaji itu sangat dekat dengan Allah. Ni yang kita nak angkat. Dia ngaji je. Rasa dekat itu tidak disemak. Aku ni sebenarnya dekat ke jauh dengan Allah? Orang yang dekat dengan Allah, dia tak cepat letih, tak cepat latah. Sebab itu kita katakan, dalam Al-Quran ada petunjuk, dalam Quran ada bimbingan, dalam Quran ada penyembuh, dalam Quran ada cara hidup, dalam Quran juga ada rahmat terbaik, kasih sayang Allah untuk mereka yang beriman. Okey, itu surah Yunus ayat 57. Kalau rajin, semak. Okey. Sebab kalau kita melihat dari surah Muhammad, kita nak masukkan balik, kita nak jadi orang yang bahagia, orang yang merasa nikmat, indahnya hidup. Manual untuk mendapat indahnya hidup, atau hidup ini indah, dia tidak akan merasa indahnya kalau dia tidak faham Al-Quran. Okay? Dia tidak faham apa dalam Al-Quran. Dia baca Quran tapi dia tak faham. Dia tak baca terjemahan, tak baca tafsir. Maka nikmatnya tu tak dapat dia rasa. Sama jugalah orang kata durian musangking tu sedap sangat. Maka dia pun ikut. Ada orang kata durian musangking tu sedap. Sama tak dengan orang yang, iyalah, saya dah makan dah. Saya dah makan dah durian musangking tu. Memang sedap. Dibandingkan orang yang mendengar cerita bahawa durian musangking itu sedap tapi dia tak pernah makan. Okay? Samalah juga orang yang baca Quran tapi tak faham isinya, maka nikmat Quran itu tak masuk. Kalau dia kata Quran ni bagus, buku panduan terbaik, syifa gitu begini, tetapi dia tak faham. Nak tidur baca ini, kalau susah hati ayat ini, kalau nak doa surah ini, kalau nak kata, sebab itu saya minta suka bagi doa-doa.
Saya kata baca je Al-Quran, kan dalam Quran itu penuh dengan doa-doa. Contoh. Kerana nanti dia rasa dia baca yang tu je. Okay? Dia rasa doa tu je. Sedangkan isi keseluruhan Al-Quran tu tidak tahu. Okay? Sebab itu jangan senang-senang bagi doanya tapi tak faham. Ada seorang hamba Allah, dia dengar lah Mi baca doa tu, walaupun suaranya tak kuat tapi dia terdengar. Mi, mak saya baru ajar saya doa tu. Doa tu untuk apa ya? Saya tanya mak saya, kenapa kena baca doa ini? Mak kata, mak tak tahu tapi baca je lah. Bayangkan macam mana, itu cerita budak orang dewasa. Orang dewasa kebetulan masa buat apa, kan banyak ni, bukanlah banyak sangat terlibat dengan recording ni. Ada TV swasta lah, tak swasta lah, macam-macam benda lah. Okay. Termasuk tadi di workshop misalnya. Maknanya orang dewasa yang bertanya. Okay. Mi, apa makna doa tu? Mi baca ya doa tu. InsyaAllah lah Mi kata selalunya dalam memulakan apa benda pun untuk dapat bantuan, perlindungan, supaya tidak banyak gangguan, ni bacalah. Oh, itulah mak saya baru suruh saya hafal. Tapi saya tanya, mak ini untuk apa? Tak tahu. Mak kata hafal je. Oh, letih tak mengajarnya macam tu. Sebab itu kalau kita nak bagi sampai faham. Doa ini untuk ini, untuk ini. Cari dalam surah ini, cari surah tu ceritanya apa. Tu contoh. Ini kekuatan. Ini cerita macam kita kata tongkat Nabi Musa boleh belah laut. Betul? Kalau tak tahu kisahnya macam mana? Wah, mujarabnya. Magicnya. Kayu boleh belah laut. Okay? Kalau kita 10 kayu tak lepas. Kayu, tongkat boleh telan ular-ular semua. Okay? Boleh nampak? Kalau kita tak telan ular tak. Ini kekuatan yang nak dibangun. Maknanya kena tahu apa dalam Al-Quran supaya doa-doa yang kita bacakan daripada Al-Quran itu, doa-doa yang benar-benar kita faham konteks. Doktor saya baca doa ni letih dah, tak dapat juga. Tak boleh juga, tak sembuh juga. Jangan. Orang yang hubungan dengan Allahnya tak cantik, you bacalah 100 doa syifa. Tak maunya. Okay, you buatlah ru'yah macam bentuk ru'yah. Kalau hatinya belum tulus, belum dekat, belum jelas, belum merasa terhubung dengan Allah, okay, segala yang dia baca sulit untuk mustajab. Sebab itu jangan sibuk hanya hafal doa. Dalam Al-Quran tu ada 4 lori doa. Jadi bacalah juga. Doa itu datangnya ketika apa? Tujuannya apa? Okay? Sebab itu kita kata kalau kita tengok surah Muhammad ayat 24. Maka apakah mereka tidak memperhatikan Al-Quran ataukah hati mereka terkunci? Ini Allah nak bercakap pada siapa? Cakap pada orang-orang yang tak nak baca Quran. Siapa tak nak baca Quran? Kita lah. Kalau baca tapi tak faham, itu macam tak baca juga. Walaupun alif lam mim tu tidak dikira satu ayat 10, alif 10, lam 10, mim 10 lah. Tapi tak faham. Okey, maka sekali lagi Allah tanya kamu, kita tanya kita, adakah mereka tidak memperhatikan isi Al-Quran ataukah hati mereka terkunci untuk menghurai? Tidak akan jumpa hidup yang indah kalau kita tak faham buku kandungan itu. Buku terbesar, buku yang kita katakan sebagai panduan, buku petunjuk, buku hidayah.